Oke, kita mulakan. Surah Al-Qalam. Surah Al-Qalam surah yang ke-68. Ayat ada 52. Ya, hari ini kita teruskan surah Al-Qalam ayat yang ke-5. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fasatu besiru, maka bakal engkau melihat. Maka bakal engkau melihat. Penambahan bakal itu pada sin tu ya. Sin tu mana bakal. Lipat tu maka, sin tu bakal, tubsiru engkau melihat. Wa yubsirun, dan mereka melihat. Dan mereka melihat. Bi'ayyikum, dengan yang manakah. Maka dengan yang manakah. Kum tu kamu. Maka dengan yang manakah kamu. Al-maftun, yang gila. Inna, sesungguhnya. Rabbaka, Tuhan engkau. Wa dia. A'lamu, lebih mengetahui. Biman, dengan orang yang. Dolla, telah sesat ia. An sabilihi, dari jalannya. Wahwa, dan dia. A'lamu, lebih mengetahui. Bil muhtadin, dengan orang-orang yang terpimpin. Baik, saya mak semula. Ayat yang kelima. Fasatu besiru wa yubsirun, maka bakal engkau lihat dan mereka melihat. Bi'ayyikumul maftun, dengan yang manakah kamu. Atau boleh ditambah dengan ya, dengan yang manakah di antara kamu. Di antara kamu maftun, ya, yang gila. Jadi dituduhlah Nabi ia membawa ajaran sesat. Nabi ia dikatakan sebagai majnun, gila, ya, orang yang gila. Atau di sini bahasanya maftun. Maftun ni sama dengan majnun, ya, maknanya. Ya. Dituduhlah ya, Nabi itu gila. Ya, nanti engkau akan lihat dan mereka akan lihat siapa sebenarnya yang gila. Jadi orang musyrikin tuduh Nabi itu ya orang gila. Inna rabbaka huwa a'lamu, sesungguhnya Tuhan engkau, dia lebih mengetahui. Miman dolla an sabilih, dengan orang yang telah sesat ia dari jalannya. Ya, Allah lebih mengetahui siapa yang sesat ya daripada jalan Allah Ta'ala. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, dan dia lebih mengetahui dengan orang-orang yang terpimpin. Ya. Jadi Allah tahu siapa yang sesat
siapa yang mendapat petunjuk atau yang terpimpin ke jalan Tuhan. Ya Allah lebih tahu. Tuduhlah ya Nabi yang salam ya sebagai orang yang gila, tuduhlah. Ya Allah tahu siapa sesat, siapa yang ya benar. Baik ya, kita teruskan. Masih surah Al-Qalam. Sambungan ni ayat yang ke-8 ya. Yang baru masuk ya, surah Al-Qalam ayat yang ke-8. Fala tuti, maka jangan engkau taati al-mukazzibin, akan orang-orang yang mendustakan. Waddu, telah ingin mereka, lau, jikalau, tudhinu, engkau berlaku lembut, fayudhinun, lalu mereka berlaku lembut. Wala tuti, dan jangan engkau taati kulla, akan tiap-tiap khalafin, yang banyak bersumpah, mahin, lagi hina. Baik, simak dulu ayat yang ke-8. Fala tuti'il mukazzibin, maka jangan engkau taati al-mukazzibin, orang-orang yang berdusta. Maknanya engkau di sini ialah Nabi. Wahai Muhammad, jangan engkau taati orang-orang yang berdusta. Nabi menghadapi orang-orang kafir Quraisy yang banyak berdusta. Mereka mereka tak percaya dosa pahala. Sebab itu mereka dunia boleh buat apa saja. Sebab mereka tak merasai dosa pahala dan tidak mempercayainya. Waddu, telah ingin mereka, lau tudhinu, kalau engkau berlaku lembut, fayudhinun, lalu mereka berlaku lembut. Kalau Nabi berlaku lembut, mereka juga berlaku lembut, tapi dengan tujuan mengambil kesempatan. Kalau Nabi berlaku lembut, mereka akan mengambil kesempatan. Fala tuti kulla khallafin mahin, dan jangan engkau taati akan tiap-tiap orang yang banyak bersumpah, lagi hina. Jadi dalam ayat ini, Allah melarang Nabi supaya jangan mentaati orang-orang yang suka bersumpah. Jadi orang-orang munafik ini juga adalah golongan orang-orang yang suka bersumpah. Kononnya kalau dengan bersumpah tadi, orang akan percaya apa yang dikatakan, supaya orang tertumpu kepadanya dan dengar cakapnya.
tapi hakikatnya sumpah itu adalah sumpah batil, sumpah palsu. Ya. Mahin, yang hina. Nah, itulah ditarapkan sebagai mahin atau muhin, maknanya hina. Baik, ayat yang ke-11. Hammazin. Hammazin yang banyak mencaci. Macam kita baca wailul likulli humazatil lumazah. Jadi hammazin yang banyak mencaci. Masain yang banyak berjalan. Yang banyak berjalan. Binamim, dengan membuat fitnah. Dengan membuat fitnah. Manna'in yang banyak menghalangi. Lil khair, kepada kebaikan. Mu'tadin yang melampaui batas. Asim lagi berdosa. Biasa mak semula. Hammazin masain binamim, yang banyak mencela, yang banyak berjalan. Binamim, dengan membuat fitnah. Jadi berjalan, banyak berjalan sana sini, ya, buat fitnah. Ya, menuduh Nabi, ya, buat ajaran salah. Menuduh Nabi, ya, sudah gila. Itu dikatakan sifat mereka. Hammazin, yang banyak mencela. Banyak mencela. Atau dikatakan tadi, kita banyak mencaci. Ya, mencaci. Pun sama tu. Ya. Banyak mencaci atau mencela. Banyak berjalan. Jalannya tadi, nak taburkan fitnah sana sini. Bukan itu saja. Manna'in lil khair, yang banyak menghalangi bagi kebaikan. Jadi perbuatan-perbuatan yang baik, orang nak mengambil tahu tentang Nabi, ia dah dihalangi. Orang nak beriman dengan Nabi, dihalangi. Jadi banyak perkara-perkara kebaikan yang mereka halangi. Ya, orang nak bersedekah, orang nak berderma pun dihalangi. Ya, ini sikap atau sifat mereka. Mu'tadin, yang melampaui batas. Asim, lagi berdosa. Sifatnya keterlaluan. Yang melampaui batas, keterlaluan. Lagi suka buat dosa. Baik, ayat yang ke-13. Utullin. Perkataan utullin, yang berlaku kasar.
yang berlaku kasar. Ba'da zalika, sesudah itu. Zanim, yang bergelumang dosa. Bergelumang dosa. Yang bergelumang dosa. Ka'an, bahawa. Kana, adalah ia. Za malin, yang mempunyai harta. Wa banin, dan anak-anak. Ya, simak semula ya. Utulin, ba'da zalika zanim, ya, yang banyak atau yang berlaku kasar. Yang berlaku kasar. Ba'da zalika, sesudah itu, ataupun kita katakan ya, selain itu. Kita maksudkan dengan selain itu, tapi sesudah itu dalam ayat ni ya, ba'da zalika, sesudah itu. Kita maksudkan dengan mana selain daripada sikapnya ya, kasar, dia juga zanim. Ya. Maknanya bergelumang ya, dengan dosa. Itu sikapnya, apa sifatnya. An kana za malin wa banin, bahawa adalah ia yang mempunyai harta dan anak-anak. Jadi ya, salah satu ya, penyebabnya dia bermegah-megah kerana dia mempunyai kekayaan dari hartanya dan mempunyai banyak ya, anak-anak yang boleh membela dan membantunya. Sebab itu ya, mereka bersifat ya, utulin. Ya, dia boleh membuat ya, kasar terhadap orang lain dan juga bergelumang dengan dosa. Jadi kalau kita tengok 3 rangkap ayat ni, iaitu daripada ayat 11. Hammazin wa masya'in binamim. Namim, ya, kemudian depannya lagi asim, ya, zanim, banin. Ya, rangkapan macam ni adalah rangkapan yang cantik. Ya. Jadi bukan senang kalau kita nak menyusun kata-kata, mencari bahan-bahan yang seiringan dengan bunyi yang hampir-hampir sama. Dengan ujung ya, ujungnya ya, namim, asim, zanim, banin. Kan dekat-dekat dia punya ya, bunyi dia ya. Ini maknanya ya, Allah yang lebih mengetahui, Allah yang maha pencipta, Allah yang menurunkan wahyu. Sebab itu ya, Quran ini ya, adalah suatu mukjizat yang Allah berikan kepada Nabi yang salam. Ya. Dia keindahan bahasanya pun dah mengagumkan. Ya. Baik, ya, ayat yang ke-15. Iza, apabila. Tutsla, ia dibacakan. Alaihi, atasnya. Ayatuna, akan ayat-ayat kami. Qala, telah berkata ia, asatiru, dongeng-dongengan, al-awwalin, orang-orang dahulu kala.
Iza tutsla alaihi ayatuna. Apabila ia dibacakan ke atasnya akan ayat-ayat kami. Maksudnya, bila dibacakan ayat-ayat Allah, iaitu Al-Quran. Qala telah berkata ia. Dia katakan apa? Asatirul awwalin. Dongeng-dongengan orang-orang dahulu kala. Ya, apa yang dibaca Muhammad tu? Ya, itu semua dongeng-dongengan saja. Cerita orang dulu kala. Cerita Nuh. Ya, cerita Samud. Ya, kaum Samud, kaum Ad. Ya, itu cerita dongeng. Dongeng orang-orang dulu kala. Kau nak dengar ke? Ya. Muhammad baca apa, ceritakan cerita dongeng. Macam itulah bahasanya. Ya. Kalau kita keluarkan daripada kata-kata itu. Ya. Baik, ayat yang ke-16. Ya. Ayat yang ke-16. Sanasimuhu. Bakal kami tandakan akannya. Bakal kami tandakan akannya. Bakal tu sin tu. Sin tu tanda bakal. Macam tadi juga. Ya. Sanimu. Itu maknanya kami tandakan. Hu tu akannya. Bakal kami tandakan akannya. Alal hurtum. Atas belalai-belalai. Dalam bracket, maknanya bracket hidung. Hidung. Kalau gajah, ya, dikatakan hurtum tu belalai. Ya, tapi dimaksudkan belalai sini ialah hidung. Ya. Inna. Sambung. Inna sesungguhnya kami. Balawnahum, telah kami uji akan mereka. Kama, sebagaimana. Balawna, telah kami uji. Ashabal jannah, orang-orang yang mempunyai kebun. Orang-orang yang mempunyai kebun. Iza, apabila. Aksamu, telah bersumpah mereka. La yasrimunnaha, sungguh ia mesti. Nanti munnaha, sungguh mereka mesti tuai. Sungguh mereka mesti tuai akannya. Sungguh mereka mesti tuai akannya. Musbihin, waktu pagi-pagi. Wala, dan tidak. Yastasnun, mereka beristisna. Mereka beristisna. Tulis saya.
mereka beristisna. Dan tidak mereka beristisna. Baik, ini kita semak semula ayat yang ke 17, ayat yang ke 16 ya. Sanasimuhu, bakal kami tandakan akannya, alal hurtum, atas belalai-belalai. Apa yang dimasukkan? Yang dimasukkan ialah ya, hidung ni, ya, tempatnya di depan. Ya. Jadi, ya, kalau bertanda hidung tu, ya, itu ya, tanda keaiban. Jadi yang dimasukkan di sini ialah ya Allah tandakan pada hidungnya, ya, sebagai tanda ya keaiban, ya. Tanda keaiban, tanda aib. Jadi hidung tu letaknya di muka, ya. Jadi ya, sebagai ya, maknanya muka tu diaibkan. Itu dikatakan kami tandakan akannya atas ya belalai-belalai. Belalai-belalai itu yang maksudnya ialah hidung, ya. Mengikut tafsir katanya, iaitu ya, mereka ya, memang habis jatuh malu lah, macam itulah bahasanya, jatuh malu ya, pada peperangan Badar. Memang jatuh malu, ibarat dah tak ada hidung lagi lah, bahasa dia macam itulah. Sebab mereka kalah teruk ya, hilang kekuasaan mereka, hilang tanah air mereka, hilang ya, kuasa mereka, dah tak ada hidung lagi lah, macam itulah ya, bahasa dia ya. Inna balawnahum kama balawna ashabal jannah, sesungguhnya kami telah kami uji akan mereka. Mereka ni siapa? Mereka ni penduduk Mekah ya. Penduduk Mekah itu musyrikin masa itu. Sungguh kami telah uji akan mereka sebagaimana telah kami uji ashabal jannah, iaitu orang-orang yang mempunyai kebun. Juga diceritakan dalam surah Kahfi ya, orang-orang yang mempunyai kebun. Iz aqsamu ya, iz di waktu telah bersumpah mereka, la yasrimunnaha musbihin, mereka bersumpah ya, sungguh mereka mesti menuai akannya waktu pagi-pagi ya. Besok ya, kita tuai hasil kita datang pagi-pagi betul ya. Ibaratnya sebelum matahari terbit lah, datang pagi-pagi betul. Wala yastasnun, dan tidak mereka beristisna. Istisna ni ya, yang dimaksudkan ialah mereka tidak bahasa istisna ni ialah kecuali ya. Bahasa dia ialah kecuali, istisna ya. Mereka tidak kecualikan. Mereka tidak kecualikan. Boleh tak nota ya? Dan tidak mereka kecualikan. Yang dimaksudkan apa? Letak nota. Mereka tidak menyebut insya-Allah. Ya. Mereka tidak menyebut insya-Allah. Mereka tidak mengatakan insya-Allah. Itu letak nota. Maknanya ya, mereka merancang untuk datang pagi-pagi betul ya, menuai hasil ya, tapi mereka tidak mengatakan insya-Allah. Jadi itu pentingnya ya, bila kita ya, nak merancang sesuatu belum kita lakukan
Ya, maka ingat, Quran mengajar supaya kita mengecualikan dengan kata insya-Allah. Ya, dengan menyebut insya-Allah. Jangan main-main. Kita yakin esok mesti buat. Ya, jangan. Kita orang Islam, Quran mengajar ya supaya apa-apa sahaja yang kita rancangkan, ya, yang ya akan datang, ya, dan belum kita tempuhi, mesti disandarkan dengan insya-Allah. Ya. Baik, kita sambung lagi ya. Fatofa, maka telah mengelilingi ia. Maka telah mengelilingi ia. Alaiha, atasnya. Ta'ifun, oleh azab yang mengelilingi. Oleh azab yang mengelilingi. Min rabbika, daripada Tuhan engkau. Wahum, walhal mereka. Naimun, orang-orang yang sedang tidur. Fasbahat, maka jadilah ia. Kassorim, seperti malam yang gulita. Seperti malam yang gulita. Selalu kita sandarkan gelap gulita. Jadi kita malam tu dah gelap lah. Jadi malam seperti malam yang gulita. Baik. Mereka membuat satu rancangan untuk menuai ladang hasilnya pada waktu pagi-pagi betul. Dengan tujuan supaya orang-orang miskin tak nampak. Supaya orang-orang miskin tak meminta-minta. Jadi mereka membuat rancangan supaya datang pagi-pagi betul. Dan tidak disedari, supaya tidak disedari oleh orang-orang miskin. Mereka langsung tidak mengatakan istisna, insya-Allah. Tak mengatakan pun insya-Allah. Jadi apa jadi? Fatofa alaiha ta'ifun, maka telah mengelilingi atasnya, atas kebunnya, ta'ifun, oleh azab yang mengelilingi. Min rabbika, daripada Tuhan engkau. Wahum naimun, walhal mereka orang-orang yang sedang tidur. Malam itu datang azab. Azab Allah Ta'ala datang mengenai kebunnya yang esok mereka nak tuai ni. Azab itu mengenai kebunnya. Mereka tengah lena dalam buaian mimpi. Tidur lena. Fasbahat kassorim, maka jadilah ia seperti malam gulita. Malam gulita tahu tak? Gelap. Artinya kebun mereka terbakar. Dan kesan terbakar tu hitam. Hitam tu dah macam
dikatakan gelap gulita. Seperti malam yang gelap. Itu yang dimasukkan. Dia punya kebunnya terbakar. Kesan terbakar ialah hitam. Itu dimaksudkan kebunnya habis. Yang mes mereka nak tuai esok tu habis. Dah macam malam yang gelap gulita. Macam tu. Dulu ada orang buat jampian. Teringat lagi orang buat jampian. Kalau orang kena bisul, bacakanlah, letak ludah, bacakan pada bisul tu, Fasbahat kasorim, Fasbahat kasorim. Jadi, adakah perlu kita amalkan ni? Sebab dulu teringat, ada orang mengajarkan begini. Jadi yang kita tahu di sini tidak ada kena-mengena dengan bisul. Jadi ramailah mereka-mereka ni mengambil Quran dengan tujuan katanya sebagai syifa, sebagai penawar. Tapi sebenarnya mengambil tafsiran yang tidak sesuai atau tidak kena pada kedudukannya. Jadi Nabi pun tidak mengajarkan hal ini untuk umatnya. Jadi mereka yang mengambil tafsir secara ra'i, secara logik, kita jangan ikut. Inilah yang akan merosakkan wahyu Allah Ta'ala. Jadi dia ambil logik. Kerana apa? Jadi seperti malam gulita. Mana bisul tu supaya jadi seperti malam gulita. Jadi itu hanya sebagai tafsir logik. Logiknya seperti gelap gulita atau malam gulita, dikenakan kepada bisul itu supaya dia hangus seperti malam. Jadi itu tafsiran logik namanya. Logika atau bahasanya disebut ro'yi. Ro'yi ini ikut fikiran. Kalau ayat menceritakan ayat tu mengenai kasih, itu ayat pengasih. Macam tu. Itu namanya logik. Jadi macam tu jangan ikut. Merosakkan wahyu Allah Ta'ala. Tak betul kita jadi tergolong orang yang tersasar. Atau dipermainkan oleh syaitan. Jadi macam itulah. Harap kita jangan terikut. Jangan dengan ajaran yang sebegini. Dan jangan amalkanlah benda yang tidak ada contoh daripada Rasul. Hanya mereka petik-petik saja ayat, ikut logik bunyi itu, maka untuk itu. Bunyi ini untuk ini. Jadi jangan ikut tafsiran macam itu. Itu tafsiran yang menyesatkan. Baik, sama lagi. Fatanadaw, maka telah berpanggilan mereka. Maka telah berpanggilan mereka. Asal makna seru. Jadi kita terjemah panggil. Maka telah berpanggilan mereka musbihin. Waktu pagi-pagi. Bahawa ukhdu, berjalan pagi-pagilah olehmu. Berjalan pagi-pagilah olehmu. Ala atas harsikum, ladang kamu. In kuntum, jika adalah kamu. Sorimin, orang-orang yang menuai.
Fantolaku, maka telah berangkat mereka. Maka telah berangkat mereka. Wahum, walhal mereka. Yatakhafatun, mereka berbisik-bisik. Baik, simak semula. Fatanadau musbihin, maka telah berpanggil-panggilan mereka waktu pagi-pagi. Ya. Mereka yang nak bertugas untuk memetik hasil, mereka bersaut-sautanlah. Ya, panggil-memanggil, ya, untuk pergi ke kebun. Jadi kalau tadi panggil ni ada yang bangun lewat, ya. Sebab suruh datang pagi-pagi, ya. Sebelum orang bangun tidur, datang awal-awal, macam tu. Jadi mereka berpanggilan untuk supaya pergi ke kebun. Anigdu an ala harsikum, bahawa berjalan pagi-pagilah olehmu atas ladang kamu. In kuntum sorimin, jika adalah kamu orang-orang yang menuai. Ya. Bangun pagi-pagi, datang pagi-pagi ke ladang kalau nak menuai. Jangan sampai orang bangun baru kita nak tuai. Bahasa dia macam tu. Fantolaku wahum yatakhafatun, maka telah berangkat mereka walhal mereka berbisik-bisik. Ya. Dalam, ya, perjalanan itu, ya, mereka, ya, berbisik-bisik di antara satu sama lain. Ya, apa bisikan dia? Anlah, bahawa jangan sekali-kali. Anlah, bahawa jangan sekali-kali. Yadkhulannaha, ia masuk akannya. Alaikum, atas kamu. Miskinun, oleh orang miskin. Oleh orang miskin. Wa ghadaw, dan telah pergi mereka. Ala hardin, atas perasaan dengki. Qadirin, walhal orang-orang yang berkebolehan. Baik, saya masuk mula. Fantolaku wahum yatakhafatun, maka telah berangkat mereka walhal mereka berbisik-bisik. Apa yang dibisikkan? Allah yadkhulanna al yauma alaikum miskin, bahawa jangan sekali-kali ia masuk akannya, ya, pada hari ini atas kamu oleh orang miskin. Al-yaum tu pada hari ini, alaikum atas kamu miskin oleh orang miskin. Mana bisikan tu? Jangan sekali-kali ada orang miskin masuk kebun. Sebab itu mereka datang pagi-pagi supaya orang miskin tak melihat, orang miskin tak nampak. Ya. Itu tujuan dia datang pagi-pagi. Wa ghadaw, dan telah pergi mereka ala hardin,
atas perasaan dengki. Qadirin, ya, orang-orang yang walhal, orang-orang yang berkebolehan. Ya, asal qadir ni kuasa. Mereka berkebolehan atau berkuasa untuk menolong orang miskin. Mereka ada kemampuan, ya, untuk menolong orang miskin. Tapi perasaan dengki, ya, dia tak nak ada orang miskin datang ke kebun atau nampak mereka menuai, ya, dan ya, orang miskin tu meminta-minta. Dia tak nak nampak itu. Ya, jadi padahal mereka, kata Allah Ta'ala, mereka mampu nak menolong, nak memberi ya, bahagian sedikit untuk mereka. Tapi ala harbin, ya, kerana perasaan dengki. Ya, ini tamak. Ya. Baik, falamma, maka manakala ra'auha, telah melihat mereka akannya, telah melihat mereka akannya, qalu, telah berkata mereka, inna, bahawasanya kami, ladallun, sungguh orang-orang yang sesat. Bal, bahkan, nahnu, kami, mahrumun, orang-orang yang dihampakan. Orang-orang yang dihampakan. Baik, saya masuk semula. Falamma ra'auha, maka manakala telah melihat mereka akannya, bila mereka melihat kebun itu, qalu, telah berkata mereka, inna ladallun, bahawasanya kami sungguh orang-orang yang sesat. Ya. Mereka berkata, ya, sesat ke kita? Sesat jalan ke kita? Ya. Dia tak nampak. Betul ke kebun kita? Kalau kita macam tu terperanjat lah. Sesat ke kita ni? Ya. Betul ke ni kebunnya? Ya. Kebun dah terbakar. Ya. Bal nahnu mahrumun, bahkan kami orang-orang yang terhampa atau dihampa, orang-orang yang dihampakan. Ya. Betul-betul hampa. Semangat dia nak memetik buah tadi dan nak menghalang orang fakir daripada meminta-minta. Ya. Akhirnya dua-dua tak merasa. Ya. Yang fakir memang tentulah terhalang. Ya, mereka ni, ya, pun sama, ya, terhampa atau dihampakan. Ya, apa tidaknya, ya, habis terbakar. Ya. Baik, sama lagi. Qala, telah berkata ia, au satuhum, oleh yang adil mereka, oleh yang adil mereka. Alam, adakah tidak? Aku katakan, lakum, bagi kamu, laulah, kenapa tidak? Tusabbihun, kamu bertasbih. Qalu, telah berkata mereka,
Subhana, maha sucilah. Rabbina, Tuhan kami. Inna, sesungguhnya kami. Kunna adalah kami. Zalimin, orang-orang yang zalim. Baik, sama semula. Qala awsatuhum, telah berkata ia oleh yang adil mereka. Yang adil mereka ni yang dimasukkan dalam banyak-banyak tu atau ramai-ramai itu adalah yang cerdik. Yang cerdik, fikir, yang berfikir. Macam itulah. Oleh yang adil mereka. Dalam ramai-ramai itu adalah yang ada fikiran. Dia kata, alam akul lakum laula tusabbihun. Adakah tidak aku katakan bagi kamu, kenapa tidak kamu bertasbih? Jadi dia kata, kenapa kamu tak, saya dah katakan, jangan megah, kita tak tahu, bertasbihlah. Maksudnya, kalau kita belum memperolehi apa yang hak kita, tapi kita belum sampai kepada kita. Memang hak kita, tapi belum sampai kepada kita. Maka apa ucapannya? Masya Allah, la quwata illa billah. Itu ucapannya. Masya Allah, la quwata illa billah. Macam kita melihat buah-buahan, nampaknya banyaklah dia punya buah tu, dah mula nak menjadi dan memutik. Jadi pada masa itu jangan kita cakap besar. Oh, ini kalau jadi ni tak habis makan ni. Ini cakap besar tak boleh. Cakaplah Masya Allah, apa yang dikehendaki Allah. Masya Allah tu, apa yang dikehendaki Allah. La, Masya Allah, la quwata illa, tidak ada kekuatan, illallah, la quwata illa billah, melainkan dengan pertolongan Allah. Jadi sebut kalimah itu, Masya Allah, la quwata, tiada kekuatan, la quwata, Masya Allah, quwata illa billah, tiada kekuatan melainkan dengan pertolongan Allah. Itu kalimah yang kita nak baca, tasbih yang kita nak baca. Kalau rezeki itu belum lagi dapat kita capai, ucapkan tasbih itu, Masya Allah, la quwata illa billah. Kalau kita berjanji untuk esok, ataupun sejam kemudian, tak kisahlah, asal belum sekarang. Mesti kita jangan yakin 100%, melainkan kita istisna dengan insya-Allah. Dengan insya-Allah. Jangan bila janji esok mesti datang esok contohnya. Mesti datang tanpa insya-Allah, tak boleh. Islam kita baca surah Kahfi. Dalam surah Kahfi. Itulah ajaran yang Allah ajarkan kepada kita. Bukan Nabi, Allah ajarkan. Allah ajarkan kepada nabinya. Jadi ajaran tu ajaran Allah. Bukan qala Rasulullah. Qalu, telah berkata mereka, subhana rabbina inna kunna zalimin. Maha sucilah, telah berkata mereka, maha sucilah Tuhan kami. Sesungguhnya kami adalah orang-orang yang zalim. Pada masa itu barulah dia rasa dirinya telah menzalimi diri, terasa ia telah menzalimi diri sendiri. Barulah dia nak rasa, bila melihat kebunnya habis.
Lagi sikit, fa'aqbala. Maka telah menghadap ia. Maka telah menghadap ia. Ba'duhum, oleh sebahagian mereka, ala ba'din, atas sebahagian, yatalawamun, mereka saling mencela. Qalu, telah berkata mereka, ya wailana, wahai celakalah kami. Wahai celakalah kami. Inna, sesungguhnya kami, kunna, adalah kami, Taghin, orang-orang yang durhaka. Asa, mudah-mudahan, Rabbuna, Tuhan kami, an, bahwa, yubdilana, ia menukarkan kepada kami, khairan, yang lebih baik, minha, daripadanya. Inna, sesungguhnya kami, ila Rabbina, kepada Tuhan kami, raghibun, orang-orang yang mengharap. Satu lagi, kazalika, seperti itulah, al-azabu, azab, wala azabu, dan sungguh azab, al-akhirah, akhirat, akbar, lebih besar. Lau kanu, jikalau adalah mereka, ya'lamun, mereka mengetahui. Biasanya masuk mula. Fa'aqbala ba'duhum ala ba'din yatalawamun, maka telah menghadap ia oleh sebahagian mereka atas sebahagian mereka saling mencela. Mana saling mencela diri sendiri. Yalah kamu tak nak dengar cakap dia ni, kamu tak nak apa, ya. Yakin je nak apa. Lepas tu sombong, tak nak bagi orang miskin. Jadi saling cela-mencela lah. Ya. Sekarang masing-masing tak dapat, sama-sama tak dapat. Tuhan marah kat kita. Macam itulah bahasanya, mereka cela-cela. Ya. Qalu, telah berkata mereka, ya wailana inna kunna taghin, telah berkata mereka, wahai celakalah kami, sesungguhnya kami adalah kami orang-orang yang durhaka. Ya, orang ada iman tapi ya, perasaan kedekut, besar, tinggi, ya. Takut nak memberi kepada orang fakir. Ya. Jadi ini yang rasa kesal oleh mereka. Asa Rabbuna an yubdilana khairan minha wa inna ila rabbina raghibun.
Mudah-mudahan Tuhan kami bahawa ia menukarkan akan kami yang lebih baik daripadanya. Sesungguhnya kami kepada Tuhan kami orang-orang yang mengharap. Dan ini yang ayat 32 ni boleh diamal ya. Ia maknanya kalau seandainya kita kehilangan sesuatu, ya, kita bolehlah baca ya rangkapan ini sebagai satu doa. Asa rabbuna an yubdilana khairan minha inna ila rabbina raghibun. Rangkapan ni boleh dibaca ya. Seandainya barang tu benar-benar hilang daripada kita, kita bacalah, mudah-mudahan Allah Ta'ala menggantikan yang lebih baik ya. Kazalikal azabu wal azabul akhirah akbar. Seperti itulah azab, dan sungguh azab akhirat itu lebih besar. Lau kanu ya'lamun, jikalau adalah mereka mengetahui. Itu pun dah satu azab di dunia ya. Azab akhirat lebih besar daripada itu ya. Bayangkanlah nak mengusahakan hasil bukan sehari dua siap ya. Banyak belanja dengan baja, dengan apa itu ini ya, sampailah jadi ya, sampailah ia dapat keluar hasil. Banyak belanja ya. Tapi bila hasil tak dapat, tak ke terduduk ya, kerana dah banyak melabur ya, tapi tidak ada hasilnya ya, sakit ya. Nak bayar ya upah orang yang bekerja pun tak dapat ya. Ini mana azab, itu pun azab ya. Allah katakan azab, kalau nak tahu azab akhirat lebih besar ya daripada itu ya. Jadi sekadar ini dulu untuk hari ini ya.